Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sidang hadirin yang dihormati sekalian, syukur kita kepada Allah Subhanahu SWT dapat kita berjumpa lagi dalam satu sesi yang saya kira agak penting iaitu sesi perkongsian ilmu. Tajuk saya pada hari ini ialah berkaitan dengan MMI. Tentu rakan-rakan khasnya guru-guru biasa mendengar terma MMI daripada pihak pentadbir sekolah khasnya daripada pengetua guru besar, peluang kanan, daripada pihak PPD, daripada pihak JPN dan juga daripada pihak kementerian. Namun, adakah kita benar-benar memahami MMI tersebut? Apa yang saya perhatikan ialah ramai pihak khasnya dalam kalangan guru-guru dan pentadbir sekolah, kurang memahami apa yang dikatakan dengan MMI. Bak kata uh, beberapa tokoh yang kita boleh ambil, sometimes travel, uh, sometimes the concept travel faster than concept. Bermaksud, sama macam PLC, banyak orang tahu secara umum tetapi konsep sebenar yang benar-benar mendalam tak ramai orang yang memahaminya. Jadi hari ini saya ingin menerangkan apa yang dikatakan MMI. MMI ini diambil daripada istilah Inggeris iaitu uh, protecting instructional time ataupun ada pihak yang yang uh, menjadikannya protecting instructional period iaitu waktu instruksional pelajar di dalam bilik darjah ataupun ketika PDPC iaitu pengajaran dan pembelajaran. Macam mana boleh timbul MMI ini? Bagi petakbir-petakbir sekolah yang telah termasuk guru-guru yang telah belajar diploma pendidikan sama ada di maktab ataupun di universiti hatta di IAB sendiri, kita telah didedahkan dengan beberapa kerangka kepimpinan instruksional seperti kerangka instruksional kepimpinan instruksional uh, Weber yang keduanya uh, kerangka kepimpinan instruksional yang digagaskan oleh James and Balasundaram iaitu tokoh dari IAB sendiri dan yang ketiga ialah kerangka instruction kepimpinan instruksional uh, Murphy dan Hellinger yang digagaskan pada tahun 1985 Jadi MMI ini kita dapat uh, uh, yang jelasnya berlaku bermula pada tahun 1985 yang terdapat uh, merupakan salah satu elemen yang terdapat di dalam kerangka kepimpinan Instructional Murphy dan Hellinger Kerangka kepimpinan Murphy dan Hellinger ini mempunyai 3 domain dan mempunyai 11 elemen Salah satu daripada elemennya itu ialah uh, melindungi waktu instructional ataupun dipanggil protecting instructional time. Mengapa perlunya atau apa pentingnya melindungi uh, melindungi waktu instructional ataupun protecting instructional time atau period? Uh, ini berbalik kepada uh, berbalik kepada ia merupakan satu teras yang penting lah. Eh, dia merupakan satu teras penting dalam kepimpinan instructional Uh, kerana ia satu ia datang daripada hasil penyidikan daripada para penyelidik yang prop yang prominent dalam bidang pendidikan. Eh, dan dalam tanpa kita mengaitkannya dengan apa yang berlaku di dalam negara kita dengan dasar-dasar sedia ada maka sukar untuk kita mempraktikkan MMI ini perlu diingat bahawa waktu instruksional telah ditetapkan di dalam KSSM. Uh, perlu kita ingat uh, perlu diingatkan bahawa kita perlu mengetahui dahulu kurikulum standard sekolah menengah semakan 2017 di dalam kurikulum uh, dalam buku tersebut di dalam Uh, dokumen kurikulum standard sekolah menengah semakan 2017 hasil daripada PPPM 2013 hingga 2030 <San> pertama kali uh, kurikulum ini telah diperuntukkan dengan jam per tahun eh jam per tahun jam per tahun inilah yang perlu kita lindungi iaitu bagi setiap subjek yang telah yang terdapat di dalam KSSM itu telah diperuntukkan waktu jumlah waktu khas sebagai contoh subjek ataupun mata pelajaran bahasa Melayu menengah rendah dan menengah atas telah ditetapkan 128 jam per tahun. Justru yang dikatakan MMI inilah kita perlu melindungi jumlah waktu seban minimum minimum 128 jam mesti dilaksanakan ataupun mesti berlaku PDP, pengajaran dan pembelajaran mesti mencukupi 128 jam. Begitu juga dengan subjek-subjek sains teras contohnya. Uh, mereka telah diagihkan uh, dengan pelbagai jumlah uh, jumlah waktu. Contohnya subjek-subjek sains sains teras terdapat diperuntukkan 96 jam setahun. So by hook or, or by crook 96 jam ini wajib Minimum wajib dilaksanakan tanpa gangguan. Tanpa gangguan. Itu yang dikatakan melindungi waktu instruksional. Justru, pihak sekolah, khasnya guru-guru, harus sentiasa melihat DSKP bagi subjek KSS, KSSM. Saya percaya dalam kurikulum baru, kurikulum persekolahan baru pada tahun 2027, mereka tetap akan memperuntukkan jumlah jam per tahun eh jumlah jam per tahun termasuklah kurikulum uh, prasekolah yang akan dilaksanakan pada tahun 2026 seawal tahun ataupun pada akhir tahun kita sudah merangka berapa jam seminggu dan berapa jam per tahun mesti dipatuhi yang di, diberikan jumlah itulah jumlah minimum lebih adalah lebih baik kerana mengikut kajian para penyelidik dalam penyidik yang Arif dalam pendidikan mendapati bahawa semakin lama keterdedahan masa ataupun the instructional period PDP di dalam di dalam atau di luar bilik darjah maka semakin berpotensi pelajar tersebut dapat meningkatkan pengetahuan, kemahiran dan juga adabnya. Eh, skill, knowledge eh uh, dari segi kognitif, peningkatan dari segi kognitif efektif dan psikomotor. Hazinya pihak pentadbir sekolah, SLT, MRT, ketua-ketua panitia, guru-guru, pihak PPD harus memantau keadaan ini supaya uh, instructional period ini dilindungi ataupun waktu instructional ini dilindungi. Terlebih adalah lebih baik berbanding dengan terkurang kerana ia telah dimasukkan ataupun ia tertakluk di bawah Akta Pendidikan 1996 Akta 550 eh, kita wajib melaksanakan uh, pengajaran dan pembelajaran berdasarkan di SKP berdasarkan jumlah waktu yang telah ditetapkan jadi mohon kepada pihak semua kita mulai tahun hadapan kita lebih prihatin, lebih cana dengan masa depan pelajar kita pastikan instructional waktu kita tidak terganggu dan tidak terjejas contoh-contoh contoh-contoh uh, instructional yang terganggu ialah kelewatan kita masuk ke kelas disebabkan perkara yang disengajakan ataupun yang tidak disengajakan perhimpunan yang terlalu lama uh, kemudiannya uh, guru tiada di sekolah ataupun murid tidak hadir ke sekolah kerana program-program tertentu justru waktu instructional ini perlu digantikan. Andainya cikgu lain mengambil alih, pastikan cikgu tersebut mempunyai memahami lesson plan yang ditinggalkan dan perlu di, di dipastikan bahawa kualiti instructional itu berlaku. Banyak lagi contoh-contoh lain yang menyebabkan waktu instructional itu terganggu sebagai contoh uh, perhimpunan satu perhimpunan terlalu lama uh, guru lambat masuk ke kelas kadang-kadang uh, setiap hari dia akan hilang 5 minit kerana memikirkan pergerakan guru jangan risau tuan-tuan dan puan andainya kita terlewat masuk beberapa minit di dalam kelas setiap tahun setelah kita bagikan kita ada minimum 190 hari pada tahun 2027 kita ada lebih kurang tak kurang 200 hari dan biasanya Uh, PDP yang kita susun sepanjang tahun biasanya memadai dengan um, 40 40 uh, 41 40, 40 40 minggu sudah sudah melebihi ataupun uh, lebih daripada cukup is adequate enough dan biasanya 35 minggu bagi subjek yang berat khususnya, uh, yang memerlukan banyak masa instructional biasanya dalam tempoh 32-33 minggu sudah habis waktu selebihnya itu boleh digunakan untuk menggantikan kurikulum-kurikulum uh, yang tertinggal aktiviti-aktiviti pemulihan, pengayaan dan pengukuhan eh? jadi perkara-perkara tersebut saya harap pada tahun hadapan kita sama-sama menjaga MMI. Jadi itu saja untuk perkongsian pada hari ini. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.